Take 2, 1, 2, 3, action! Assalamualaikum, I'm Tasha from Philippines as my SKDTV channel. Can you please introduce yourself? My name is Azman Rahman. I work as PR sector, academic director, aerospace and department. What is your expectation on UBSS? Okay, first of all, I want to congratulate schools for setting up this UBSS. SKATV. I find this student very interesting and they have so many unique features. I believe TVKSS for SKATV will prosper as a channel to sort of platform for students to advocate good communication skills and also to channel all the news information that will be beneficial for the students. I wish you the best. Thank you. I'm Tasha from Philippines as my SKTV channel. Assalamualaikum. Saya pengacara Mia dari Philippines as my SKTV channel. Boleh tolong kenalkan diri? Okay, Mia. Saya Azman Othman, Ketua Sektor Sektor Pusat Akademik daripada Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu. Terima kasih, Tuan. Apakah pendapat Tuan tentang keputusan UPSR pada Negeri Terengganu pada tahun ini? Okey, sebelum saya menjawab tu, saya ingin mengucapkan tahniah syabas kepada pihak sekolah kerana mewujudkan channel TV PSS yang sangat cemerlang sekali. Saya dapati channel TV PSS di sini mempunyai banyak ciri-ciri yang tak terdapat di tempat yang lain. Syabas dan tahniah. Berkaitan dengan keputusan UPSR, pihak jabatan sebenarnya agak berpuas hati lah dengan pencapaian dan kerja kuat yang dapat kita ambil dulu dan juga pelajar-pelajar kita. Walaupun pencapaian yang tidak menepati ramalan kita, kita menganggap ini satu peluang untuk terbaiki dan insyaAllah kita akan kembali dengan lebih kukuh lagi pada tahun hadapan. Sekian, saya pengacara Mia dari TV PSS, my SKTV channel.